Tak kira lah rumah tu teres besar ke, banglo ke, ataupun jenis yang macam mana, tapi adanya kereta mewah yang bagi mereka, dia tengok kereta mewah tu tempat yang ialah kereta yang boleh diambil untuk dia jual. Dan kereta yang dia curi ni, dia akan gunakan dulu untuk pecah rumah ataupun melakukan jenayah yang lain. Dia curi kereta tu, dia gunakan kereta itu, dan kereta ini dia simpan di mana tahu? Di kondo-kondo ni. Ini sebab saya nak jumpa pengawal-pengawal kondo ni. Kereta dia curi, dia park di atas kondo-kondo yang ada sementara nak cari buyer. Kondo yang dia sewa dan dia kenal. Sebagai contohnya, dia park di Sri Hartamas tu, dia park kat situ. Kemudian kalau ada buyer, datang tengoklah kat situ.